Rundingan Perjanjian Perdagangan Bebas FTA antara Malaysia dengan Kesatuan Eropah EU bakal menyentuh eksport minyak sawit negara. Ia susulan resolusi Parlimen EU sebelum ini untuk menghentikan penggunaan beberapa jenis minyak sayuran termasuk minyak sawit menjelang 2020. Jelas Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Chua Tee Yong, resolusi itu bagaimanapun tidak mengikat negara-negara anggota EU. Monitor the developments on what is happening in oil palm, and second, we have also engaged with the ambassador recently here, and the ambassador will also be visiting the Ministry of Commodities and Trade, and we will also be looking into how to resolve this matter or look into to ensure that it doesn't disrupt the trade between both nations. Minyak sawit masih menjadi bahan ekspor utama Malaysia yang melibatkan kebajikan tidak kurang setengah juta pekebun kecil. Datuk Chua menyatakannya pada Forum Perdagangan dan Pelaburan EU-Malaysia 2017 di Ibu Negara. Jumlah dagangan Malaysia-EU tahun lalu meningkat 0.4% kepada RM149.1 bilion. Awal tahun ini, angka itu meningkat 9.7% kepada RM12.9 bilion berbanding tempoh yang sama pada 2016.